Assalamualaikum. Ingat tak hari tu yang Aynan ada share yang Aynan ada dapat lampin pakai buang daripada Midori? So hari ni Aynan nak review sedikit sebanyak berkenaan dengan lampin pakai buang ini. Okay, so kalau kita tengok, ini adalah contoh apabila Midori pants ini dipakaikan pada baby kita. Kalau tengok, dia sebenarnya sangat kemas kerana ini ada 360 degree elastic waistband. So dia akan melengkap cantik mengikut tubuh badan bayi kita. Anak kita ni kadang-kadang lasak, dia suka melompat, berlari, berguling-guling. Jadinya bila ada 360 degree elastic waistband ni, kita dah tak risau adanya kebocoran berlaku di bahagian belakang. Sebab dia dah guide habis dah dekat bahagian badan ni. Okay, so di bahagian tepi ni juga ada standing leg guard protection. Kalau tengok dekat dalam ni, jadi ini akan mengelakkan kebocoran daripada berlaku di bahagian tepi. So Midori pants ini diperbuat daripada 100% kapas yang sangat-sangat lembut. Saya sendiri dah pegang material dalam dia, memang lembut. So memang sangat selesa untuk bayi kita. Dan dari penyerapannya pun sangat-sangat cepat. Jadinya bila bayi kita pakai, walaupun selama 8 jam, dia akan tetap rasa kering. Okay, Midori pants ini juga selamat untuk kulit bayi yang sensitif. Kerana waktu production process diorang dah sanitize dari personal ini dengan sinaran UV. So insyaAllah baby takkan kena sebarang allergic lah apabila memakai Midori pants ini. Okay, so di bahagian tepi ni sangat mudah untuk kita koyakkan. So bila kita nak tukar pampers diorang, kita nak buang pampers ni, kita hanya perlu koyak di bahagian tepi ni, sangat mudah. Okay, nak tukar contoh. Okay, so Aynan sangat-sangat rekomenkan mummies untuk try Midori pants ni. Bukan sahaja kerana produknya yang berkualiti tinggi, tapi harga ni sangat-sangat mampu milik. Dan yang paling penting, ini lampin pakai buang pertama yang halal di Malaysia. So mummies boleh gunakan voucher kod yang tertera di bawah untuk pembelian di Shopee dan anda akan dapat RM2 diskaun.